anda bersama saya Nisa langsung dari Barcelona bersempena acara Mobile World Congress 2014. Sebentar tadi, tim Amaz berkesempatan mengikuti acara pengenalan telefon pintar baru dari Nokia di MWC 2014. Antara yang mendapat perhatian ramai adalah pengenalan telefon pintar pertama berasaskan Android dari Nokia iaitu Siri Nokia X. Siri Nokia X terdiri daripada Nokia X, Nokia X Plus dan Nokia SL. Nokia X dan X Plus kedua-duanya direka dengan skrin 4 inci dan menyertakan pelbagai perkhidmatan Microsoft. Kedua-duanya dilengkapi Nokia Store, sebuah koleksi aplikasi yang dikawal Nokia. Mengambil elemen utama Lumia sebagai antarmuka, Siri Nokia X menyertakan antarmuka yang dipanggil Fastlink. Namun, hanya Nokia X Plus yang membawakan sokongan kad SD sehingga 4GB padanya untuk penambahan ruangan storan. Sedikit mengenai Nokia SL pula, peranti ini direka dengan skrin bersaiz 5 inci, boleh didapati dalam 6 pilihan warna. Nokia SL dioperasikan menggunakan sistem operasi Nokia X System Platform. Ia turut dilengkapi dengan ruangan storan awan sehingga 7GB pada Microsoft OneDrive. Dengan kamera 5MP, ia dilengkapi dengan flash LED manakala kamera hadapan 2MP. Nokia X akan dijual bermula suku tahun ini pada harga €89, manakala Nokia X Plus berharga €99. Nokia SL pula akan dijual pada harga €109. Sekian laporan ringkas daripada kami di Amaz mengenai Nokia di MWC 2014. Ikuti berita lanjut mengenai MWC 2014 di laman amaz.my dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa di MWC 2014, Barcelona. Yosh!